Ya, Alhamdulillah kita sambung lagi ya dalam bahagian yang kedua. Itulah banyak sekali herba kita bagi, kadang-kadang tak berkesan. Jadi bila tak berkesan ini ya tidak menarik lah. Banyak orang kata tak mau buat lah herba ni, bagi dia tak berkesan, iklannya saja lebih. Tak begitu ya. Tak berkesan tu kadang salah kita. Yang pertama tadi Pak Haji dah sebutkan, kerana pertama dia tak bagikan albumin. Itu yang pertama. Kalau tak ada albumin kita bagi apa? Omega ni antaranya. Kalau yang Pak Haji ni omega 3 soft gel. Soft gel. Ya. Jadi kalau haruan ini. Jadi ada orang tanya banyak mana nak kena bagi omega 3? 3 pagi, 3 petang, 3 malam. Kalau haruan pasir 5 5 5. 5 pagi, 5 petang dan 5 malam. Jadi ini dia pembuka dia. Herba apa pun. Baik. Kemudian tadi tambahkan lagi bagaimana kalau ada penyakit kulit alergik, kita tambahkan meningkatkan sel darah putih. Bagaimana pula kalau orang tu ada penyakit kanser? Kalau kanser dia berbeza pula. Jadi ada caranya. Misalnya Pak Haji sebutkan kita nak rawat penyakit kanser. Kanser paling mudah payudara lah. Kanser ya. Dah ada stage 4 misalnya, stage 4. Macam mana cara kita nak merawatnya? Yang pertama sekali ialah kita kena tenangkan dia. Tenangkan dia itu dengan memberikan dia artinya bahawa kita kena fight. Macam mana orang fight? Orang yang terjatuh ke dalam lubang, kita kena fight untuk keluar daripada lubang tersebut. Dia jangan lihat ini satu yang gelap, satu yang dia tak upaya keluar. InsyaAllah dia bisa keluar. InsyaAllah boleh keluar. Permasalahan ini akan berlalu, insya-Allah sebentar lagi. Apa dia? Pertama kita berikan juga, kalau orang itu kita bagikan dia dengan kapsul haruan. Pertama kali ini orang yang ada penyakit kanser, berikan dia kapsul haruan. Kemudian selepas kapsul haruan baru kita bagi dengan kapsul yang lain. Misalnya kalau Pak Haji bagikan bajakah. Mana dia bajakah ni? Oh, tak ada hari ni ya bajakah. Okey, tak mengapa. Tetapi kita bagikan bajakah tersebut. Bila kita bagi saja bajakah bekerja dengan cepat sekali. Repair di mana bahagian organ yang rosak, yang jadi radang, jadi merah, sakit. Minta maaf lah, kadang-kadang orang jumpa payudara ni besar, buah kelapa besar tu. Besar. Sakit tak? Sakit. Merah lagi. Dan kalau dia pergi sudah jadi malignant ke stage 4, dia jadi sampai ke tulang. Dia masuk tulang tu, kita tak boleh bayang lah sakitnya. Biasanya orang tu akan diberi morfin. Morfin tu apa? Narkoba paling kuat. Tidak sakit, tak tahan sebagainya. Sakit. Baik, soalannya sebelum kita merawat dia bagi sembuh, sebelum kita nak sembuhkannya dulu penyakit tersebut, kita rawat bagi dia hilang sakit dulu. Pasal apa? Kerana hilang sakit itu membuatkan dia untuk lebih bersemangat untuk sembuhkan dirinya. Kita tak tahan sakit tu, maka kita gunakan apa ya untuk kita tahankan sakitnya? Kita guna ini. Yang Pak Haji tulis, ubat sapu lendir hati bumi. Kita sapu. Tambah air sikit, sapu kelilingnya itu supaya menghilangkan peradangan yang panas tu. Maka pada ketika dia rasa semakin ringan sikit. Yang kedua, sakit tulangnya kita juga kena bagi. Maka kita bagilah kapsul daripada kapsul bajakah kita bagi. Jadi alhamdulillah setelah kita bagi itu, kita bagi betul dengan herba dia, maka insya-Allah sakitnya akan hilang dahulu. Cuba bayangkan, orang ada kanker stadium 4 yang sudah menjala ke semua organ. Dia jadi lemah, dia jadi letih, dia jadi lesu, tak kuat. Cuba kita bayang tu dulu. Bila dia jadi keadaan begitu, yang paling masalah yang mengganggunya ialah capek. Bukan capek, sakit. Sakit. Ya? Baik, tiba-tiba kita bagi rawatan 3 hari saja, penyakit dia sembuh dengan izin Allah. Apa perasaannya? Kepercayaannya meningkat daripada persentage dia 50-50 sudah meningkat ke 98%. Dia akan sembuh.
Maka willpower dalam tubuh badannya itu, semangat dalam mana itu sudah bangkit semula. Aku akan sihat. Bila sudah terekam di dalam pemikirannya, aku akan sihat dan aku bisa sihat, maka imunitinya naik. Maka perawatan kita menjadi mudah. Kita bagi herba dia mudah untuk diterima dan dia jadi satu obat yang baik untuk dirinya. Itu di antaranya. Jadi jangan lupa kapsul bajakah. Kapsul bajakah ni untuk payudara sajakah? Tidak. Semua kanker. Semua kanker. Masya Allah. Pak Haji masih ingat lagi pohon ini telah digunakan. Ia telah digunakan. Kalau yang terbaik satu lagi. Mium. Kista. Fibroid. Dan satu lagi, Pak Haji nak sebut, orang yang ada penyakit ambayan. Buasir. Buasir itu ficus. Ficus kalikarpa itu sebenarnya Pak Haji masukkan pokok bajakah ini. Tahun bila? 1997. Lagi sudah digunakan. Kalau begitu, cuba tanya-tanya pada mereka yang telah pun berguna herba ficus untuk ambayan, untuk buasir. Betul tak apa yang Pak Haji claim ini? Overclaim tak? Pak Haji kata insya-Allah 98% orang yang ada ficus sembuh. Orang yang ada ficus, ya betul. Orang yang ada ficus menyembuhkan penyakit buasir dengan izin Allah. 98%. Menggunakan apa? Menggunakan daripada ficus kalikarpa. Betul. Dia juga ada sejenis bajakah. Sejenis bajakah. Bajakah itu berartinya akar yang menjalar. Di antara satu pohon ke satu pohon, besar tinggi. Kadang-kadang menjalar di bawah. Bajakah ini telah pun digunakan dalam masyarakat di Nusantara ini. Sehinggalah dia diangkat dalam satu penemuan sains yang sangat dahsyat. Jadi kalau begitu, kalau mereka yang ada ficus pun insya-Allah ya boleh kita gunakan itu. Tetapi yang Pak Haji tulis bajakah ini, Pak Haji gunakan bajakah yang mempunyai kualiti yang tinggi, di mana mempunyai akar kayunya yang tua, pohonnya yang besar. Di Malaysia ini pohon kayunya ada, tapi kecil-kecil saja. Pokoknya ini besar-besar, ni saja batangnya. Ada banyak. Tapi kalau kat Kalimantan, ni paling kecil, minima. Tapi yang besar lagi, besar-besar ni. Besar ni. Besar ni. Besar muka Pak Haji ni yang besar. Pokoknya. Bayang tengok. Berapa tahun? Kalau kita duduk merenung di bawah pohon itu, kita renung. Agak-agaknya berapa tahun lah pokok ini. Ya, pokok ini. Pokok ini terus menjalar besar berapa tahun lah agak-agaknya. Pak Haji kalau disuruh teka, pasti apa? Pasti tak kena. Sebab apa? Tidak boleh bayangkan. Sebab ada satu pokoknya di kampung Pak Haji itu, dia panggil pokok larak. Pokok larak ya. Pokok larak tahu tak? Yang buah dia tu semacam buah apa. Ada yang warna kuning, ada warna merah. Larak tu. Sejak Pak Haji kecil sampai besar, pohonnya duduk besar-besar tu. Pak Haji pernah tanya kepada Datuk dulu. Nak tanya Datuk. Datuk dulu, pokok larak ni besar apa? Dia kata, yang aku ingat besar tu lah. Tidak boleh baca. Berartinya bukan dah 100 tahun, mungkin 200 tahun. Lama. Jadi makin lama sesuatu tanaman itu di dalam hutan belantara semakin berkualiti. Jadi kalau cari yang hutan tebal. Yang lama-lama ni mana boleh dapat di hutan-hutan, di belukar-belukar rumah, tak dapat, tak ada. Ada di mana? Nun di dalam hutan belantara. Dalam hutan tu bukan kucing, harimau. Kalau yang di belukar-belukar tu kucing hutan. Ini bukan kucing hutan, ini harimau belang. Dia bukan tengok kita senyum kita, dia makan kita. Nak cerita bahawa itulah dia hutan. Dan di situlah pokok-pokok ditemui. Jadi kalau sebab itu, kalau orang keluarkan, kesianilah orang yang ambilnya itu. Terpaksa berhadapan dengan harimau untuk nak keluarkan. Kita minta pula kurang.
Tak kurang, boleh tak Pak Haji? Boleh. Kalau datang ke sini, Pak Haji tak ambil charge, tak perlu bayar. Tak perlu bayar, sesen pun tak payah. Pak Haji bagi free saja. Sebab apa? Sebab kegembiraan untuk lihat dia sihat itu lebih harganya daripada bayarannya. Masya Allah, gembira sungguh. Kalau dia datang dengan tersenyum tu, alhamdulillah, bersyukur. Jadi kadang-kadang ya Pak Haji tinggal dekat kampung macam ni, mereka, kita tak charge lah pembayarannya. Kita tak mahu orang kampung juga susah, fikir aku tak mahu pergi jumpa dengan Pak Haji. Tapi mereka membalas dengan yang lain. Ada yang bawa pisang, ada yang bawa buah rambutan, ada yang bawa durian. Ada begitu begini. Dia kata durian ni baru pertama kali luruh. Kami simpan untuk khusus kepada Pak Haji. Tak bahagiakah macam ni? Sebenarnya itu di antaranya. Tapi kalau kita jual boleh tak? Kalau sembuh, jual lah. Biar orang jangan pandang kata ini ni memang tidak ada kualitinya sampai dibagi free. Tidak. Kerana dia tidak boleh dinilaikan sampai kita bagi free. Itu tak boleh nilai. Adakah sesuatu yang bernilai yang tidak ada harga? Ada? Apa tu? Angin? Udara? Kalau udara tu kita kira harga, tak bisa bayar. Sebab apa? Ketika kita tidur, kita tetap menggunakannya. Nak bayar bagaimana? Itu saja sudah tak boleh. Bernilai tak? Bernilai. Begitu juga dengan kita. Herba kita ini kita buat dia bukan hanya untuk sekadar lihat pada wang, tapi lihat apa yang boleh kita hilangkan kerisauan, kesusahan di hati saudara-saudara kita. Itu yang paling utama. Jadi apa dia? Sebab apa herba kita guna tak berkesan? Sebab art of healing kita itu tak betul. Itu di antaranya. Jadi sebab itulah maka kalau orang rosak ginjal pun macam tu juga. Kita bagi albumin, kita bagi dia dengan VCO. VCO ini dia akan merawat ginjal. Tapi dia tak boleh rawat ginjal kalau tak ada albumin. Dia tak boleh masuk. Minyak ini ada. Tapi kalau dia tak ambil albumin ini, minyak ini keluar balik. Yang kedua, jangan ambil banyak-banyak sangat minyak itu. Ambil 1 sendok bahasa Indonesia, 1 sudu bahasa Malaysia. Ambil pada waktu malam 1 waktu siang 1. Dah cukup. Ambil bersama dengan albumin, iaitu mengambil bersama haruan pasir. Kalau kita makan ini 3 senduk, 5 senduk, tapi tak ambil probumin, albumin, tak ambil dia punya haruan pasir, tidak menjadi apa-apa. Tak jadi apa-apa. Ada banyak sekali orang yang mengambil VCO, apa ucapannya? Kami hairan, kami sudah ambil VCO tapi masih kena serangan jantung. Kenapa ya? VCO tu kan baik untuk jantung. Betul jawapannya. Jawapannya kerana tak ambil albumin. Orang yang ada masalah jantung ni dia kekurangan albumin. Apa masalah kalau kami tak ambil albumin? Tak ada masalah. Tapi minyak VCO tak boleh bekerja, tak sampai kepada organnya di jantung. Jadi kita kena ambil albumin. Bapa, ibu, tuan-puan sekalian, ini pengalamannya Pak Haji. Alhamdulillah, daripada jam selepas asar itu, kalau kita buat betul-betul sehari-hari antara 17-20 orang. Itu dalam masa yang pendek. Tetapi yang Pak Haji nak sebutkan, gembira tengok mereka berubah. Bahagia tengok kebahagiaan orang. Bahagia tengok tersenyumnya orang sakit. Ada yang menyanyi lagi. Allah, Masya Allah. Kenapa jadi macam ni? Mereka tak tahu nak luahkan bagaimana kegembiraan hati mereka. Baik. Jadi macam mana kita boleh mendapatkan kesan begini? Sebab kita gunakan haruan pasir dahulu. Kemudian baru kita berikan obat apa yang kita nak berikan. Jadi itu adalah antaranya. Jadi oleh sebab itu maka apabila kita cuba nak berikan, misalnya sebagai contoh lagi,
Kalau orang ada stroke, Pak Haji dah cuba ni stroke, boleh. Herba kita ada Elysia, ada satu ubat periuk stroke kita cukup bagus. Omega 3 bagus, Centella Acetica bagus untuk stroke. Tetapi banyak masalahnya kalau orang stroke tu ambil herba. Pertamanya, dia tak lawas. Orang stroke ni, usus pun stroke. Kalau usus stroke, dia tak mau buang air besar. Ini menjadi penghalang utama dalam penyerapan makanan dan nutrisi dan ubat-ubat dan herba kalau kita ambil. Masalah utama. Dia usus itu pun dia stroke. Kalau begitu, macam mana herba kita nak berkesan? Maka kita harus memikirkan, kita harus beri dengan jalan yang lain. Dulu kita perkenalkan wave. Wave. Alhamdulillah. Kita memperkenalkan HGH di spray lewat daripada lidah kita. Alhamdulillah, banyak yang tertolong. Tetapi Pak Haji berfikir macam mana nak buat lagi kuat. Lagi kuat supaya bila dia lagi kuat ini, orang stroke itu bisa sembuh dalam masa 1 minggu. Bukan sembuh total lah, bukan. Tapi kalau stroke muka ni memang seminggu, Alhamdulillah. Yang stroke tak boleh berjalan, dia duduk tidur 4 tahun duduk tidur itu. Yang naik, yang tidak boleh turun untuk jalan, naik mobil, duduk atas mobil saja. Macam mana supaya jangan mengambil tempoh yang masa yang panjang. Maka Haji buat formula baru. Formula baru iaitu dengan mencari ada tak pintu-pintu yang lain pada tubuh badan kita yang lebih cepat. Pintu apa yang lebih cepat? Jadi maka direnung, maka didapati bahawa ada satu pintu dalam tubuh badan kita, sama ada di bahagian mata ni pintu juga, mulut pintu juga untuk masukkan obat, bawah lidah itu juga pintu, sebagainya. Di sini untuk kita masukkan kesejukan. Ada satu pintu lagi di ubun-ubun kepala ini. DU21. Sebab apa? Sebab di situ juga orang bekam. Titik bekam utama. Kenapa dia bekam di situ? Kalau orang ada darah tinggi, misal kata satu contoh orang ada darah tinggi, makan herba tak turun, maka ubat kimia pun tak turun. Nak buat macam mana? Cara macam mana supaya dia boleh berkesan? Caranya ialah masukkan obat melalui DU21, iaitu di pundak, di puncak kepala ini. Maka Pak Haji ciptakan, dengan izin Allah jua yang menciptakan segala obat-obatan yang bersifat asy-syafi. Allah itu namanya asy-syafi, yang menyembuhkan. Mohon dengan Allah kita keluarkan satu produk dengan kita spray di atas kepala. Spray. Gitu. Spray di kepala ini sampai basah. Lepas itu selama 1 minggu. Bapa, ibu, tuan-puan sekalian, Pak Haji nak bagi tahu apa simptom-simptom nak stroke. Banyak orang tak tahu. Simptom yang pertama, awal-awal dia akan sakit dua bahu ni. Dia sakit di bahagian tengkuk ini. Keras di sini. Ini menandakan darah kental. Bukan darah tinggi. Darah tinggi pun boleh jadi kalau orang tu dia kata saya tak ada darah tinggi, dia sakit di sini, itu darah kental. Dia sakit dekat sini, kemudian dia menjalar di tulang belakang, pergi ke kaki, ke pahanya, sampai ke tumitnya. Satu. Yang kedua, dia sakit sini. Sakit di sini. Ini sakit tak tahu kenapa. Sakit di lengan-lengan ini. Kadang-kadang dia tak boleh angkat. Tak boleh angkat itu simptom pertama akan jadi penyakit stroke. Masya Allah. Kita tunggu lagi. Lama-lama dia sakit di ibu jari ni. Kita tak faham. Itu namanya bahasa tubuh. Tolong. Seolah-olah tubuh memanggil, tolonglah saya, bantulah saya. Saya ni sedang berada dalam ambang stroke. Tiba-tiba kita bangun pada waktu pagi, kita tak boleh angkat dah, misalnya. Atau kita terjatuh, stroke. Apakah pertolongan yang paling cepat kita lakukan? Ini pertolongannya. Pertolongan dia
Di mana kita spraykan dekat sini cepat-cepat dan kita spraykan di bahagian tengkuk ini juga, insya-Allah dia akan dapat diselamatkan. Kalaupun dia jadi stroke, sudah stroke ni, katalah 4 tahun lah stroke ni, macam mana nak buat? Jadi kita spray di atas sini, kita spraykan dekat sini. 1 minggu sudah nampak kesannya? Ya, 1 minggu sudah nampak kesannya dengan izin Allah. Bapa ibu sekalian, dulu Pak Haji memformulasikan enzim. Pak Haji mengatakan enzim itu satu yang terbaik. Selepas itu membuat SJ2. Pak Haji katakan SJ2 itu adalah satu yang baik. Kemudian Pak Haji mengeluarkan lagi sesuatu yang namanya wave dan HGH. Pak Haji katakan itu bahawa dia adalah satu herba yang baik. Hari ini Allah pertemukan lagi satu herba yang lebih advance, iaitu stroke spray. Bukan orang stroke saja, bukan. Orang yang ada darah tinggi boleh tak? Boleh. Orang ada kecil manis? Boleh. Orang yang ada masalah saraf? Boleh. Orang sakit pinggang? Boleh. Sakit di tulang belakang juga boleh. Orang yang sakit kesemutan di ujung jari? Boleh. Orang tak boleh angkat tangan? Boleh. Orang yang sakit di bahagian jantung ni menusuk sampai tembus di belakang itu? Boleh kita gunakan. Namanya stroke spray. Bukan mesti on stroke, bukan. Tetapi melepaskan suatu simpulan yang kuat yang terlekat di sini, yang menjadi kabus kepada otak, yang menyebabkan dia jadi kaku. Di mana? Di tengah ni. Titik akupuntur juga di situ, akupuntur, titik bekam juga di situ, dan titik herba di situ. Spray, semprot dengan izin Allah. Orang yang berpusing-pusing kepala itu, semprot dekat situ, insya-Allah dengan izin Allah. Itu yang kita lihat bahawa kalau kita gunakan. Jadi oleh sebab itu, kenapa herba tidak dapat berkesan? Herba tak dapat berkesan kerana sistem kita kolap. Tubuh badan orang stroke, dia tak boleh. Enzimnya tak cukup. Nak proseskan makanan tidak sempurna. Asimilasinya lemah. Digestionnya lemah. Absorptionnya juga lemah. Akhirnya dia dibuang, dikeluarkan. Dia tak boleh ambil manfaatnya. Macam orang yang tak dengar. Apa yang akan berlaku bila kita nasihat kepada orang yang tak dengar? Dia ada telinga, tapi dia tak dengar. Kita bagi nasihat. 1 jam kita bagi nasihat. Ya, setiap petang kita bagi nasihat. Tapi dia tak mendengar. Dia boleh dapat kesan daripada nasihat tersebut. Dia tak akan dapat manfaat daripada nasihat kita, dia tak boleh ambil. Sebab apa? Sebab dia tak dengar. Begitu orang stroke. Kita bagi herba, dia tak dapat manfaat. Orang terpaksa pijat lah, terpaksa akupuntur lah, terpaksa buat bermacam-macam, tapi lambat. Cepat. Sebab bagi terus di ubun-ubun. Pergilah cari orang-orang yang sudah stroke bertahun-tahun itu, pergi cari. Dengan izin Allah, 1 minggu dia bisa berdiri. Dengan izin Allah. Jadi sebab itulah Pak Haji nak sebutkan kenapa sesuatu herba itu tak dapat berkesan. Kerana malabsorption. Tak boleh serap. Bukan salah herba, bukan salah dosis, bukan salah air, bukan salah albumin, bukan salah orang yang beri, bukan salah orang yang makan, bukan salah orang yang menjaga, bukan salah ibu mengandung. Itu dia. Bukan masalah ibu mengandung. Jangan marah kepada ibu pula kalau anaknya itu jadinya tak betul. Jangan salahkan pada obatnya kalau obat yang diberikan tak berkesan. Tapi dia tak boleh terima. Macam mana dia nak terima? Sistem dia collapse. Sistem dia itu down. Kalau kita ada HP cantik macam mana pun, handphone cantik macam mana, kalau tidak ada line, macam mana? Boleh kita bicara dengan orang jauh. Okey, Assalamualaikum, apa khabar bapa ibu sekalian? Saya guna HP, tidak ada line. Tak ada line. Dia kata guna line apa? Tidak guna line. Aku guna angin saja. Belum ada lagi macam tu. Jadi kalau macam tu pun sama juga orang stroke. Kenapa tak mau sembuh-sembuh ini? Darah tinggi tak mau sembuh. Kencing manis tak mau sembuh. Malabsorption. Apa yang menghalangnya? Apa yang beloknya? Dulu kita akan sebut yang membeloknya, yang menghalangnya ialah mindsetnya, pikirannya. Ataupun kita akan sebut kerana dia stres, yang over stress.
Kita cuba untuk cari alasan kenapa dia tak boleh berkesan. Sebenarnya alasan itu tidaklah mewakili 100% alasannya. Alasan yang besar pada itu kerana tubuh badan itu stroke. Bukan muka saja yang stroke, bukan badan yang stroke, bukan tangan yang stroke, tetapi hatinya pun stroke juga. Hati pun stroke. Jantung stroke. Ya, jantung stroke. Apa lagi? Pencernaannya stroke. Ya, stroke. Kalau dia stroke, macam mana dia boleh berfungsi? Ya, dia tak berfungsi. Berfungsi 50%. Cuba kita tengok orang stroke, jalannya perlahan. Dia masih ada kaki. Kaki masih elok. Tapi kenapa jalan perlahan? Stroke. Dia berfikir tapi perlahan, tidak cergas. Kenapa? Stroke. Dia nak angkat tangan. Angkat tangan. Angkat perlahan. Kenapa? Kerana ada stroke. Sebab itulah maka kita mencari jalan untuk cepat. Kita seperti itu. Pak Haji rasa spray stroke ni akan jadi produk sama seperti AGH nanti. Sebab terlalu ramai orang yang kena stroke kerana makanan yang makan pada hari ini. Baik, terima kasih kepada semua yang telah mengikuti Pak Haji, yang mengikuti bersama ini, dan kepada teman-teman semua ya. Terima kasih. Nanti suatu hari kita akan bertemu, dan insya-Allah kalau ada orang sakit nanti kita akan merawat bersama-sama. Kalau di tempat bapa ibu sekalian, bapa ibu sajalah yang merawatnya, insya-Allah. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.